I got supplies. Ini ada baju merah. Ada pen tak? Ih, ada. Nombor 3 tanda. Dah habis. Mark the location.
Ada sih suara. Ini mungkin tak nampak kenapa ada suara. Mati. Watch out. Oh, dah. Watch out. Location. Rumah sekarang. Help. Ya Allah. Just moment. Ada rumah kan? Baju merah. Watch out! Marked a location. Baga. Itu dia masih turun bawah sih. Kenapa belum? Ah, ada dia kat dalam. Defend the mark. Okay, naik dulu. Kalau tak, jom. Kata Kak Rika ada orang. Watch out! Kat dalam. Marked a location. Baru turun ada. Jauh pun itu. Watch out. Kat dalam ni habis eh? Oh tu. Watch out. Watch out. Dah luar. Watch out! Help! Please recall me! I'm recalling a teammate. Thanks.
Dek aku. Thermal equal to a delay. Help! Thermal equal to. Awesome.